Shalom semua, selamat datang ke dalam kebaktian secara atas talian pada minggu ini. Saya doakan kita semua sentiasa dilindungi, berasa senang dan sejahtera di dalam hadirat Tuhan. Kepada yang bergelar ibu, bapa, bahkan gembala rohani, saya mengucapkan selamat Hari Ibu Bapa. Minggu ini, siri khotbah kita diberi tema yang cukup sinonim dengan perhubungan sesama manusia, iaitu melengkapi. Melengkapi satu sama lain adalah penting di dalam gereja dan Rasul Paulus mengaitkan hubungan pasangan suami isteri sebagai contoh dalam melengkapi satu sama lain. Mari kita melihat bagaimana kita dapat melengkapi satu sama lain dalam hubungan kita dalam setiap peranan hidup kita. Sama ada anda sebagai ibu bapa, anak, pasangan suami isteri dan sebagai saudara-saudari seiman. Sebelum kita mendengar sesi khotbah, di sini saya ada dua pengumuman. Yang pertama, marilah kita dengan girang hati dan penuh kesyukuran memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh menyumbang melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay atau Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin anda. Kesempatan untuk memberi merupakan berkat dan sebagai tanda kita terus berserah kepada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan jutaan terima kasih dan Tuhan memberkati kalian semua dengan penuh berkelimpahan. Yang kedua, pada minggu hadapan, tiada kebaktian secara fizikal di gereja kita. Saya ulangi, minggu hadapan tiada kebaktian secara fizikal di gereja kita. Walau bagaimanapun, saya ingin mendorong kita semua untuk menyertai kebaktian secara atas talian melalui laman Facebook dan secara langsung di saluran YouTube pada jam 10.30 pagi. Sekian sahaja untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi. Haleluya kepada semua saudara dan saudari yang berada di rumah ataupun di mana saja pada pagi ini. Ada amin untuk Tuhan. Mari kita bersorak-sorai bagi Tuhan kita pada hari ini. Amin. Haleluya. Amin. Amin. Tak terlukiskan kasih yang kau berikan, karya termegah, tiada bandingannya. Dekat kasih-Mu, dekat kasih-Mu, setia menjagaku, dan ku nyatakan bahwa Yesuslah Tuhan. Semua Maha kuasa, Maha mulia, Kau bertata atas semesta. Maha kuasa, Maha mulia, dulu sekarang sampai selamanya. Amin. Katakan sekali lagi. Tak terlukiskan kasih yang kau berikan, karya termegah, tiada bandingannya. Dekat kasih-Mu, setia menjagaku,
sekarang sampai selamanya. Tuhan kita adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Amin. Haleluya, haleluya. Pada pagi ini, mari kita terus menyembah Tuhan kita. Bawa kehidupan kita untuk terus datang ke hadapan Tuhan. Biarlah hadirat Tuhan hadir bersama dengan kita pada pagi ini. Haleluya Yesus. Haleluya Tuhan. Tuhan, Engkaulah yang terindah di dalam kehidupan kami. Pada saat ini Tuhan, persiapkanlah hati kami di hadapan Engkau. Karena kami tahu Tuhan, hidup kami hanya untuk Engkau. Tuhan, pada pagi ini, setiap mulut akan mengaku, setiap lutut akan bertelut di hadapan Engkau Tuhan. Karena Engkaulah Tuhan yang akan sentiasa bersama dengan kami. Tiada Allah Tuhan seperti Engkau. Haleluya, haleluya Yesus. Amin Yesus. Saudara dan saudari, mari kita menyembah Tuhan pada pagi ini. Katakan, Kau yang terindah. Amin. Kau yang terindah di dalam hidup ini. Tiada Allah Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa, penuh kemuliaan. Kau yang termanis di dalam hidup ini. Ku cinta Kau lebih dari segalanya. Besar kasih setiamu kepadaku. Ku sembahkan ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Setiap lutut kan bertelut menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembahkan ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Setiap lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Kau yang termanis, Kau yang termanis di dalam hidup ini. Ku cinta Kau lebih dari segalanya. Besar kasih setiamu kepadaku. Ku sembahkan ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Setiap lutut kan bertelut menyembah Yesus Tuhan Rajaku.
sembahkan, ya Allahku. Ku tinggikan nama-Mu selalu, setiap lutut kan berteluh menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembahkan, ya Allahku. Mari kita menyembah Tuhan. Tinggikan nama-Mu selalu, setiap lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembahkan, ya Allahku. Ku tinggikan nama-Mu selalu, amen Yesus. Setiap lutut kan berteluh menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Katakan, ku sembahkan, ya Allahku. Ku tinggikan nama-Mu selalu, setiap lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Haleluya, haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa. Engkaulah Tuhan dan Raja kami selama-lamanya Tuhan. Biarlah kami Tuhan sentiasa meninggikan nama Engkau Tuhan seumur hidup kami. Hanya nama Engkau Tuhan yang kami puji, hanya nama Engkau Tuhan yang kami sembah. Terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Amin. Shalom dan selamat Hari Ibu kepada setiap ibu-ibu dimanapun kalian berada. Dan hari ini kita merayakan Hari Ibu Bapa bersama-sama. Jika kamu berada di sebelah ibu kamu katakan kepada beliau, saya sangat bersyukur memiliki ibu sepertimu. Amin. Kami di Hope Sparrow senantiasa mengalu-alukan kehadiran kalian secara fizikal di gereja Sparrow pada setiap minggu. Kami juga bersyukur dan bersukacita kerana anda juga dapat mengikuti kebaktian online setiap minggu. Saya berharap anda serta keluarga dalam minggu ini juga mengalami kebaikan Tuhan Yesus kita dalam hidup anda. Amin. Kita masih dalam seri khotbah keluarga yang teguh dan kita telah memulai seri khotbah ini dengan topik komitmen. Minggu yang lepas kita mendengar tentang persahabatan, di mana sangat penting untuk kita mengenal persahabatan antara pasangan dan juga persahabatan antara saudara-saudari di gereja. Hari ini bersamaan kita merayakan Hari Ibu Bapa, kita akan melihat topik khotbah melengkapi dari firman Tuhan yang sama, yaitu Efesius 5:21-33. Melengkapi satu sama lain adalah penting di gereja, dan Rasul Paulus mengingatkan hubungan antara pasangan suami isteri sebagai contoh dalam melengkapi satu sama lain. Apakah kunci dalam hubungan kita sebagai gereja yang Rasul Paulus ingin sampaikan tentang melengkapi hari ini? Mari kita lihat bersama dalam sebelum ini
kita akan baca bersama-sama petikan buku Efesius pasal 5 ayat 21 ke 26. Dan rendahlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Hai isteri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan, kerana suami adalah kepala isteri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Kerana itu, sebagaimana jemaat tunduk kepada Kristus, demikian jugalah isteri kepada suami dalam segala sesuatu. Hai suami, kasihilah isterimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya, untuk menguduskannya sesudah ia mengujikannya dengan memandikannya dengan air dan firman. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami sangat bersyukur atas kehadirat-Mu, dan bersamaan kami merayakan Hari Ibu Bapa. Biar setiap kami sebagai ibu bapa, sama ada ibu atau bapa bersemula jadi atau rohani, kami dapat menjadi teladan dan contoh bagi anak-anak kami, dan kami juga dapat lebih menghargai ibu bapa yang telah mengasihi kami tanpa kondisi. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Saudara-saudari, Rasul Paulus mengaitkan hubungan antara suami dan isteri sebagai satu contoh hubungan Yesus dan gerejanya. Oleh itu, apa yang kita baca di Efesius 5 tentang hubungan suami dan isteri, itu juga merupakan hubungan kita dengan Tuhan Yesus di dalam gereja. Satu daripada prinsip yang penting dalam hubungan ini adalah melengkapi satu sama lain. Kita akan melihat kunci dalam tajuk melengkapi hari ini. Satu, melengkapi dalam pengkudusan. Apabila seorang pasangan berpacaran, anda boleh berada pada kelakuan terbaik anda, walaupun pada minggu pertama perkahwinan. Namun setelah beberapa minggu, bulan, tahun, kita dapat melihat kepribadian pasangan kita lebih lagi. Betul? Seorang ahli gereja dan suaminya telah mengenali Tuhan pada tahun-tahun akhir kehidupan mereka. Dia bergurau tentang perkahwinannya dengan suaminya. Mereka adalah orang yang tidak beriman pada masa itu. Dia kelihatan seperti seorang lelaki yang sopan. Selepas berkahwin, dia tidak berpura-pura lagi. Isterinya mendapati bahawa suaminya seorang penjudi dan peminum. Tetapi sudah terlambat. Mereka sudah pun berkahwin. Kerana itu, saudara-saudari, kita mungkin dapat berpura-pura untuk seketika. Tetapi, anda tidak boleh berpura-pura selama-lamanya. Betul kan? Diri anda yang sebenar akhirnya akan muncul. Dalam perkahwinan Kristus, kedua-duanya suami dan isteri menjadi satu dalam kekudusan di hadapan Tuhan. Kedua-duanya membantu untuk melepaskan diri dari dosa-dosa yang ada dalam kehidupan satu sama lain dengan mengaplikasikan firman Tuhan agar menjadi kudus di hadapan Tuhan. Rasul Paulus di Efesius 5 ayat 25 sampai 26 mengatakan, "Hai suami, kasihilah isterimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya untuk menguduskannya sesudah ia mengujikannya dengan membandingkannya dengan air dan firman." Tuhan Yesus memanggil umat-umatnya untuk bertobat dengan mengaku dosa kita dan melakukan pembaptisan air. Barulah mereka dapat taat kepada firman Tuhan supaya dikuduskan. Oleh itu, antara suami dan isteri, disitulah permulaan saling melengkapi, di mana suami dan isteri saling bermaafan dan taat pada firman Tuhan. Dalam perkahwinan Kristian, hubungan bukannya hanya antara suami dan isteri, tetapi adalah antara Tuhan, suami dan isteri, di mana Tuhan adalah kepala kepada suami
dan suami adalah kepala atas isteri. Oleh itu, bagi setiap bapa, mari kita ingat bahawa Yesus adalah Tuhan kita dan kepala bagi kita. Amin. Semasa seorang menjadi Kristian, dia sebenarnya menjadikan Yesus Raja dan Juru Selamatnya. Raja adalah kepala kepada rakyat. Raja Yesus tahu apabila kita mengenal dia dan menjadikan dia Raja kita, kita ingin hidup dalam kehendaknya, tetapi kita sebagai manusia masih mempunyai kelemahan. Suami dilambangkan sebagai kekuatan dalam keluarga. Oleh itu, haruslah menolong pasangan yang lebih lemah untuk menjadi suci. Pada hari ini, saya ingin mendorong supaya para bapa dan suami mengambil kedudukan yang diberikan oleh Tuhan kepada engkau sebagai kepala keluarga. Amin. Dan ini dapat dilakukan dengan mendekati kepada Tuhan lebih lagi. Apabila kita berdekat dengan Tuhan, Tuhan akan mencurahkan kasih-Nya ke dalam hidup kita dan kita akan mengasihi isteri kita lebih baik. Seperti yang dikatakan di 25, "Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya." Objektif pasangan adalah melengkapi satu sama lain dalam kekudusan dan penyucian melalui pertobatan dan firman Tuhan. Amin. Saudara-saudari, di gereja Tuhan, kami selalu mendorong umat Tuhan untuk melengkapi satu sama lain melalui firman Tuhan dan karunia Roh Tuhan. Oleh itu, kita memiliki kumpulan-kumpulan kecil di mana kita dapat mengadakan persatuan yang lebih dekat dengan satu sama lain. Dan pemimpin di dalam kelompok dapat memimpin sebagai kepala untuk setiap orang supaya mereka mendekat kepada Tuhan Yesus. Amin. Saya mendorong supaya kita melengkapi satu sama lain dengan penyucian melalui pertobatan dan taat pada firman Tuhan. Paulus Rasul mengatakan di 10:14, bagaimana mereka dapat percaya kepada dia jika mereka tidak mendengar tentang dia? Bagaimana mereka mendengar tentang dia jika tidak ada yang memberitakannya? Sama juga bagaimana umat-umat dapat taat kepada firman Tuhan kalau firman Tuhan tidak diajari. Amin. Mari kita lihat ke dalam hidup kita pada hari ini untuk melengkapi satu sama lain dalam pengkudusan dan dilayakkan menjadi anak-anak Tuhan. Poin yang kedua tentang melengkapi adalah melengkapi dengan saling bergantung. Cara kedua dalam melengkapi adalah saling bergantung dengan satu sama lain di ayat 21-22. Dan rendahkanlah dirimu kepada seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Hai isteri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Kedua-dua suami dan isteri harus saling tunduk antara satu sama lain. Kedua-duanya mempunyai keperluan yang berbeza. Contohnya, isteri atau wanita lebih mengutamakan perasaan. Mereka merasakan kasih melalui meluangkan masa, hadiah, perkhidmatan, kata-kata dorongan dan kasih dari suami. Dan suami atau lelaki pula lebih logik dan memiliki ego lelaki. Kerana itu, sebagai isteri, kita perlu menunjukkan rasa hormat kepada suami di rumah dan juga di depan orang lain. Jangan memalukan dia di hadapan orang lain. Kita perlu sedar bahawa kita mungkin mempunyai personaliti yang berbeza. Kepribadian kita adalah cara biasa kita bertindak balas terhadap situasi dalam kehidupan. Namun, sebagai suami dan isteri, kita adalah satu tim yang mempunyai peranan yang berbeza, tetapi ingat tujuan kita adalah sama. Amin. Kalau seorang suami memberitahu, Tuhan menghendaki saya pergi misi ke negara lain, kita akan tanya sama ada dia telah membincangkan dengan isterinya, kerana jikalau Tuhan memanggilnya untuk pergi ke misi, Tuhan juga akan bercakap dengan isterinya.
kerana mereka adalah satu dalam Tuhan. Dalam segala keputusan besar, suami dan isteri mesti berbincang. Anda perlu membuat keputusan bersama-sama. Ini adalah sikap respek, penghormatan satu sama lain. Pernahkah anda berbincang dengan isteri atau suami tentang keputusan yang anda buat? Ada terdapat 4 jenis personality sebenarnya yang dikaji secara keseluruhan. Yangnya adalah sebegini. Choleric, ya, fokus tetapi agresif. Ada juga optimistik atau sanguine, yaitu optimistik tetapi impulsif. Ada lagi yang dikatakan melankolis atau yang dikatakan mempunyai sikap teratur tetapi terlalu berhati-hati. Dan terakhirnya phlegmatic, iaitu rational tetapi tidak pasti, ya. Setiap personality mempunyai kekuatan dan kelemahan semula jadi. Tetapi kita boleh bertumbuh dan mengharungi kelemahan kita. Amin. Oleh itu, di gereja Tuhan, kami juga ingin saudara atau saudari dapat bersaling bergantung dengan satu sama lain. Dalam kumpulan kecil masing-masing, jemaat juga dapat bersatu merancangkan hal tuju kumpulan, dan ini adalah masa untuk kita berganting bahu dan saling bergantung pada satu sama lain untuk mencapaikan objektif Tuhan dalam kumpulan kita. Prinsip utama adalah kita bekerja bersama dengan satu sama lain. Adalah seperti yang Rasul Paulus katakan, rendahkanlah diri kita kerana takut akan Kristus. Umat-umat yang melayani bersama pemimpin, mari kita menghormati pemimpin-pemimpin seperti pemimpin taat kepada Tuhan Yesus. Amin. Pemimpin juga harus mengutamakan keperluan umat-umat gereja dengan merendahkan diri. Yang poin ketiga adalah Yesus melengkapi kita. Sebagai manusia, kita cenderung untuk mencari orang lain untuk melengkapkan kita. Kalau kita telah berkahwin, pasangan kita memang mempunyai peranan untuk melengkapi satu sama lain. Tuhan memberi Adam penolong yang sesuai, yaitu Hawa. Tetapi kita perlu memahami bahawa pasangan kita tidak dapat memenuhi semua keperluan kita. Pasangan kita tidak dapat melengkapkan kita dengan sempurna, kerana anda berdua masih belum sempurna, betul kan? Tetapi bergerak ke arah kesempurnaan dalam Kristus. Semakin kita mendekat kepada Yesus, jarak antara suami isteri semakin pendek. Jadi, fokuslah diri kita untuk mendekat kepada Yesus. Yesus anak Tuhan memberikan teladan yang sempurna untuk kita, iaitu dia menyerahkan dirinya untuk gereja. Dia menyerahkan kehendaknya kepada Bapa, yang dikatakan di Lukas 22:42. Bukan kehendakku, melainkan kehendakmu lah yang terjadi. Amin. Lihatlah kepada Yesus dan dia akan melengkapi anda dengan memberikan Roh Kudus kepada kita. Kalau anda masih bujang, kita dapat diperlengkapi melalui hubungan saudara-saudari seiman dan Roh Kudus yang diberikan oleh Tuhan Yesus. Bagi mereka yang sudah berkahwin, pasangan kalian dapat menjadi pelengkap bagi kita dengan penolong sejati kita, Roh Kudus. Hubungan perkahwinan adalah cermin hubungan anda dengan Kristus, hubungan antara Kristus dan gereja. Saudara-saudari, Roh Kudus dapat melengkapi kita dalam 3 perkara. Pertama adalah melengkapi kita untuk menjadi berani melakukan kehendak Tuhan dalam penginjilan. Apabila Roh Kudus bersamaan kita, kita akan dikuatkan dan berani untuk melakukan penginjilan. Kita akan memiliki kerinduan untuk melihat orang yang kita kasih dan kenal untuk mengenal Yesus. Seperti dalam Kisah Para Rasul ayat
pasal 2 ayat 1 sampai 4. Apabila Roh Kudus datang kepada mereka yang berkumpul, mereka menerima kuasa yang luar biasa. Mereka berbahasa roh dan mereka keluar dari rumah itu lalu memberitakan Injil kepada kalangan ramai. Kadang-kadang kita ragu walaupun Roh Kudus memberikan keberanian. Mungkin kerana kita pernah ditolak apabila kita memberitakan Injil kepada kawan-kawan, menyebabkan kita kecewa. Sebenarnya apabila seorang itu bertobat dan menerima Yesus atau tidak, itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Pekerjaan kita adalah hanya memberitakan Injil. Amin. Ada satu cerita yang saya ingin kongsikan. Ada seorang yang baru menerima Roh Kudus, ingin memberitakan Injil kepada teman baik dia. Tetapi teman baik dia tidak tahu bagaimana caranya untuk memberikan Injil itu supaya teman dia dapat menerima Yesus. Lalu dia pun jemput temannya ke gereja untuk mendengar khotbah. Tetapi banyak kali dia menjemput temannya menolak. Setiap kali menolak. Tapi dia tidak putus asa dan setiap minggu menjemput dia ke gereja. Sampai akhirnya teman baiknya mengatakan, saya akan pergi dengan satu syarat. Kalau khotbahan itu saya tidak faham, saya tidak akan datang ke gereja lagi. Pada hari tersebut, apabila mereka ke gereja, pendeta pada hari itu membacakan firman Tuhan tentang generasi Adam dari buku Kejadian pasal 5, 11 sampai 20 yang sebegini. Jadi Adam mencapai umur 930 tahun lalu ia mati. Jadi Seth mencapai umur 912 tahun lalu ia mati. Jadi Enos mencapai umur 905 tahun lalu ia mati. Jadi Kenan mencapai umur 910 tahun lalu ia mati. Jadi Mahalaleel mencapai umur 890 tahun lalu ia mati. Lalu Yered mencapai umur 962 tahun lalu ia mati. Temannya yang membawa dia ke gereja itu juga rasa tidak yakin bahawa Injil yang disampaikan dapat membawa temannya mengenali Tuhan. Selepas akhir kebaktiannya, teman itu mengatakan dia langsung tidak faham apa yang disampaikan dan tidak akan ke gereja lagi. Tapi pada waktu malam, teman tersebut tidak dapat tidur kerana apabila dia tutup mata, suara pendeta itu yang mengatakan, lalu ia mati, terus mengiang di telinganya sampai dia bangun dan telefon teman dia. Keesokan hari, dia pun pergi berjumpa dengan pendeta itu. Dan pada hari itu, dia menerima Yesus. Amin. Kita hanyalah alat Tuhan untuk membawa mereka mengenal Yesus. Dan adakah mereka bertobat atau tidak? Itu pekerjaan Roh Kudus. Oleh itu, saudara-saudari, jangan putus asa. Bawalah teman-teman kita ke kumpulan kecil kita, ke gereja kita. Amin. Kedua adalah Roh Kudus melengkapi kita melakukan kebaikan. Roh Kudus melengkapi kita dengan kebudayaan baik. Di dalam buku Galatia 5:22. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai, sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Amin. Roh Kudus akan menegur dan mengingatkan kita untuk melakukan kebaikan. Saya pernah mendengar tentang pendeta Smith Wigglesworth, seorang pendeta sangat terkenal dan beribu-ribu orang disembuh melalui kehidupannya dan pelayanan Smith Wigglesworth. Tetapi tidak banyak yang tahu bagaimana Smith Wigglesworth mengenali Tuhan. Sebenarnya Smith Wigglesworth merupakan seorang agnostik yang bukan hanya tidak mengenal Tuhan tetapi menentang ajaran agama. Dia selalu memaki agama-agama, terutamanya agama Kristian. Tapi pada suatu hari, istrinya Mary Jane mengenal Yesus. Dan pada hari Natal bulan Disember,
Istrinya meminta kebenaran dari Smith untuk pergi ke gereja buat pertama kali dalam hidupnya. Tetapi Will Smith memberi amaran bahawa jika istrinya ke gereja, dia akan kunci pintu dan dia tidak dapat masuk ke rumah. Tetapi istrinya tetap pergi ke gereja. Dan apabila istrinya balik dari gereja, pintu dikunci. Istrinya mengetuk pintu tetapi tidak dibuka oleh Smith. Dan berjam-jam istrinya di luar rumah pada musim salji yang sangat sejuk. Dan akhirnya Smith membuka pintu tanpa mengata apa-apa. Istrinya dengan hormatnya pergi ke dapur dan membuat makanan untuk Smith. Setelah makanan dihidangkan, istrinya mengambil baju-baju Smith yang koyak dan menjahitnya semasa Smith sedang memakan. Lalu pada saat itu, Smith mula disentuh Roh Kudus apabila melihat kebaikan istrinya, lalu mengalir air mata. Saat itulah Will Smith ingin mengenal Yesus. Saudara-saudari, ini adalah di mana kebaikan yang dilakukan dapat menyentuh kehidupan orang lain. Amin. Oleh itu, janganlah kita berputus asa untuk melakukan kebaikan, kerana Roh Kudus telah melengkapi kita untuk tujuan tersebut. Ketiga adalah Roh Kudus melengkapi kita melakukan perkara yang tidak dapat dilakukan atau mustahil dilakukan, seperti yang di Kisah Para Rasul 10 ayat 38, yaitu ini dikatakan, yaitu tentang Yesus dari Nazareth, bagaimana Allah mengurapi dia dengan Roh Kudus dan kuat kuasa. Dia yang berjalan berkeliling sampai berbuat baik dan menyembuhkan semua orang yang dikuasai iblis, sebab Tuhan menyertai dia. Amin. Saudara-saudari, Yesus akan mengutuskan kita untuk menjadi saksi bagi dia, dan dia akan menyertai kita dalam setiap pelayanan kita. Oleh itu, apabila Petrus dan Yohanes bertemu dengan seorang yang cacat, mereka mengatakan kepada dia, emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang kupunyai, ku berikan kepadamu. Demi nama Yesus Kristus, orang Nazareth, itu berjalanlah. Saya pasti bahawa Roh Kudus pada hari ini ingin kita dilengkapi untuk melakukan perkara yang tidak dapat dilakukan atau mustahil. Amin. Kesimpulannya, saudara-saudari, bersamaan gereja kita memfokuskan kepada keluarga yang kuat dan perayaan ibu bapa. Mari kita bangun rasa kekeluargaan yang harmonis dengan mengenal pastikan ketiga perkara di atas dalam hubungan kita antara suami dan isteri dan anak-anak, dan juga dengan saudara-saudari dalam gereja, terutamanya di kelompok kecil kita. Mari kita memusatkan untuk melengkapi satu sama lain dalam penyucian dan saling bergantung dengan satu sama lain. Mari kita selalu merendahkan diri dalam pelayanan dan mengenal bahawa Yesus terlebih rindu melengkapi kita untuk pekerjaan Tuhan melalui Roh Kudus-Nya. Amin. Mari kita berdoa. Bersamaan dengan muzik, izinkan Roh Kudus bekerja, dan saya nak mencabar kita untuk bertekad melakukan perkara-perkara praktikal melalui Roh Kudus yang melengkapi kita dalam setiap pelayanan kita sebagai ibu bapa, suami isteri, pemimpin di gereja atau di tempat kerja, sebagai anak, pelajar dan juga pekerja. Amin. Bapa di surga, terima kasih untuk firman-Mu yang mengingatkan kami betapa Yesus mengasihi gerejanya. Ajar kami untuk mengasihi gereja-Mu dan jemaat-Mu seperti Engkau mengasihi kami. Maafkan kami Tuhan jika tanpa disengajakan kami mungkin melukai hati-Mu dan juga gereja-Mu dengan melukai satu sama lain.
Biarlah kami melengkapi satu sama lain dalam setiap peranan kami di rumah, di sekolah, tempat kerja dan juga di gereja. Ajar kami untuk mengaplikasikan firman-Mu untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan, kerana berkat dan rahmat-Mu nyata di tengah keluarga dan umat-Mu yang bersatu untuk kemuliaan nama-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. Terima kasih saudara-saudari kerana bersama dengan kami. Tuhan memberkati dan jumpa minggu depan. Misteri yang cakap siapakah akan mendapatkannya telah lebih berharga daripada permata. Hati suaminya percaya kepadanya. Suaminya tidak akan kekurangan telah berbuat baik kepada suaminya akan dan tidak berbuat jahat sepanjang umurnya. Ia mencari bulu domba dan rami dan senang bekerja dengan tangannya. Ia serupa kapal-kapal saudagar, dari jauh ia mendatangkan makanannya. Ia bangun kalau masih malam, lalu menyediakan makanan untuk seisi rumahnya dan membagi-bagikan tugas kepada pelayan-pelayannya perempuan. Ia membeli sebuah ladang yang diingininya dan dari hasil tangannya kebun anggur ditanaminya. Mengikat pinggangnya dengan kekuatan, ia menguatkan lengannya. Ia tahu bahawa pendapatannya menguntungkan. Pada malam hari pelitanya tidak padam. Tangannya ditaruhnya pada jentera, jari-jarinya memegang pemintal. Ia memberikan tangannya kepada yang tertindas, mengulurkan tangannya kepada yang miskin. Ia tidak takut pada salju untuk seisi rumahnya, kerana seluruh isi rumahnya berpakaian rangkap. Ia membuat lagi dirinya permaidani, lenan halus dan kain ungu pakaiannya. Suaminya dikenal di pintu gerbang, lalu ia duduk bersama-sama para tua-tua negeri. Ia membuatkan pakaian dari lenan dan menjualnya. Ia menyerahkan ikat pinggang kepada pedagang. Pakaiannya adalah kekuatan dan kemuliaan. Ia tertawa tentang hari depan. Ia membuka mulutnya dengan hikmat. Pengajaran yang lemah lembut ada di lidahnya. Ia mengawasi segala perbuatan rumah tangganya. Makanan kemalasan tidak dimakannya. Anak-anak bangun dan menyebutnya berbahagia. Pula suaminya memuji dia. Banyak wanita telah berbuat baik, tapi engkau melebihi mereka semua. Kemolekan adalah bohong dan kecantikan adalah sia-sia, tetapi isterinya takut akan Tuhan dipuji-puji. Berilah kepadanya bahagian dari hasil tangannya. Biarlah perbuatannya memuji dia di pintu gerbang. Amsal-amsal Salomo bin Daud, Raja Israel, untuk mengetahui hikmat dan didikan, untuk mengerti kata-kata yang bermakna, untuk menerima didikan yang menjadikan pandai, serta kebenaran, keadilan dan kejujuran, untuk memberikan kecerdasan kepada orang yang tak berpengalaman, dan pengetahuan serta kebijaksanaan kepada orang muda. Baiklah orang bijak mendengar dan menambah ilmu, dan baiklah orang yang berpengertian memperoleh bahan pertimbangan. Untuk mengerti amsal dan ibarat, perkataan dan teka-teki orang bijak. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat, didikan, nasihat, dan peringatan. Hai anakku, dengarkanlah didikan ayahmu,
dan janganlah menyia-nyiakan ajaran ibumu, sebab karangan bunga yang indah itu bagi kepalamu, dan suatu kalung bagi lehermu. Bacaan Amsal ini adalah doa dan ucapan syukur setiap kami, anak-anak, kepada ibu bapa yang telah mencurahkan kasih sayang kepada setiap kami tanpa berkondisi. Setiap tetesan keringat dan pengorbanan ibu bapa tidak akan sia-sia, karena kasih ibu bapa kami dapat menjadi siapa diri kami hari ini. Kiranya kekuatan Tuhan memenuhi setiap ibu bapa dalam membangun keluarga yang alkitabiah. Kiranya berkat dan kasih Tuhan melimpah dalam setiap keluarga. Selamat Hari Ibu Bapa kepada setiap jemaat Tuhan. Ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku. Tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya, oh tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku. Takut takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa.